Tetapi apa yang saya nak sebut, pandangan ini sebenarnya silap. Pandangan ini sebenarnya salah. Orang-orang Kristian bukan menyambut Paskah sebab disalib dan matinya Judas Iskariot atau mereka sebut sebagai Yesus. Tapi sebenarnya hari Paskah yang betul ialah 2 hari kemudian. Sebab dalam versi Kristian, bila yang disalib, yang dikenali sebagai Yesus tu mati, hari pertama mati, hari kedua mati, hari ketiga mati, kemudian dia bangkit kembali pada hari yang ketiga. Seolah-olah gambaran dalam version agama Kristian, Judas Iskariot ataupun Yesus ni berjaya melawan takdir, mengalahkan maut dia untuk dia hidup kembali. Jadi dia hidup kembali itu, dia bertemu dengan sahabat-sahabat dia buat kali yang terakhir. Sahabat merujuk kepada Hawariyun Nabi Allah Isa alaihissalam. Kemudian dia diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini channel ini ya sudah bertambah 2000 subscriber langsung ya teman-teman. Karena kemarin waktu bertambah 1000 subscriber komputer saya lagi rusak sehingga tidak bisa mengirimkan Fatihah kepada almarhumin almarhumat yang sudah mensubscribe channel ini ataupun yang mengikuti program ngaji bareng di channel ini ya teman-teman. Jadi langsung 2000 saya akan kirimkan Fatihah kepada semua bengesepuh, semua saudara, semua family dari keluarga yang sudah mensubscribe channel ini. Semoga semuanya diampuni segala dosa-dosanya dan diampuni segala amal buruknya ya. Dan semoga semua amal bagusnya, ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan pahalanya dilipat gandakan ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Sehingga kelak bisa berjumpa dengan Rasulullah, bisa memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Itulah tadi sebagai bentuk terima kasih saya kepada semua teman-teman yang sudah mensubscribe channel ini ataupun yang biasa mengikuti program channel ini, baik yang pernah like, share dan lain sebagainya. Saya akan hadiahi dengan surah Fatihah apabila channel ini bertambah 1000 subscriber. Oke, pada kesempatan kali ini sesuai dengan teman-teman yang dilihat pada thumbnail bahwa program ngaji bareng akan diisi oleh Ustadz Auni Muhammad. Maka seperti biasa sebelum ngaji jangan lupa buka mata, buka telinga dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Tazkir Ustaz. Dahulu ketika zaman pemerintahan selepas Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman ni ialah anak kepada Nabi Allah Daud. Zaman Daud dan zaman Sulaiman adalah zaman cemerlangan, zaman kegemilangan besar bagi umat Yahudi. Ini adalah sebaik-baik zaman yang disebut sebagai Golden Age, zaman keemasan, zaman kegemilangan orang Yahudi. Tetapi bermulanya zaman kejatuhan Yahudi bila wafatnya Nabi Allah Sulaiman alaihi salam telah berebut takhta pemerintahan antara dua orang anaknya iaitu Rohab'am dan Yarba'am. Maka kerajaan Israel berpecah kepada dua bahagian. Yang pertama bahagian utara, yang kedua bahagian selatan. Bahagian utara disebut sebagai Israel, bahagian bawah tu disebut kerajaan Yahuda.
Jadi atas kerajaan Israel, bawah kerajaan Yahuza. Atas tu ibu kota dia kadang-kadang ada di Jericho, kadang-kadang ada di Hebron. Hak bawah tu ialah Jerusalem yang kita sebut sebagai Baitul Maqdis. Jadi di antara 12 orang anak Nabi Allah Yaqub tadi, 10 ahli keluarga menyokong Israel hak belah utara dan 2 saja keluarga hak menyokong belah selatan, kerajaan Yahuza, iaitu kerajaan Yahuza itu sendiri dan adik Nabi Allah Yusuf, Bunyamin. Bila tahun 732 lebih, kerajaan Israel utara diserang oleh Assyrian Empire, hancur, habis, lumat, musnah. Dan kerajaan Yahuza hak bawah tu diserang oleh kerajaan Babylon. Kerajaan Babylon bukan zaman Namrus. Zaman Namrus tu zaman Nabi Ibrahim, lebih awal. Tetapi zaman Babylon ini didominasi oleh Raja Bukhtansar II. Kalau kita selalu dan sering membaca buku sejarah, dia sebut sebagai Raja Nebukadnezar II. Itu adalah Raja Babylon yang menyerang kerajaan Yahuza. Hancur lebur, musnah semusnahnya kerajaan Yahudi. Pada masa inilah berlaku deportasi. Apa maksud deportasi? Bila Babylon berjaya mengalahkan kerajaan Yahudi, mereka telah menjadikan orang-orang Yahudi ini sebagai tawanan-tawanan. Mereka menjadikan orang-orang Yahudi ini sebagai hamba. Jadi tawanan-tawanan, hamba-hamba alim ulama ini dibawa ke bumi Babylon, ke tamadunan Sumeria dulu. Jadi di sanalah berlaku satu perkara yang tidak diingini. Apabila Raja Bukhtansar telah menghapuskan kitab-kitab Taurat yang selama ini dibaca, kitab Taurat yang selama ini diimani oleh Bani Israel, dan meminta kepada mereka untuk memulakan pentafsiran baru bagi Taurat. Jadi zaman inilah bermulanya penulisan kitab Talmud. Pernah dengar tak tentang kitab Talmud? Jadi kitab Talmud ada 2 version. Satu Talmud Babylon, waktu menulis tu berada di Babylon. Satu lagi dipanggil Talmud Jerusalem, bila mereka kembali semula ke bumi Baitul Maqdis, bumi Palestin. Selang hingga 50 hingga 60 tahun kemudian, kalau kita tengok kerajaan Babylon tu kerajaan Iraq. Lani sebelah Iraq tu ada negara apa? Sebelah negara Iraq ada negara apa? Ada negara Iran. Negara Iran tu kerajaan besar. Parsi kuno tu raja dia ialah Cyrus the Great. Salah satu nama yang diangkat sebagai penisbahan atas Iskandar Zulkarnain. Jadi Raja Iskandar Zulkarnain, Cyrus the Great, konon-kononnya tu serang pula Bukhtansar kalah. Bila Bukhtansar kalah, Raja Cyrus the Great yang berhati mulia ni minta tawanan-tawanan daripada Bani Israel supaya kembali semula ke bumi mereka. Dulu kan mereka jadi tawanan di Babylon. Bila Babylon kalah dekat Cyrus, baliklah semula. Jadi nak balik tu, kepulangan tu ada 3 versi. Kepulangan mereka ada 3 kali. Ada yang dimulakan oleh seorang Nabi. Yang kedua dimulakan oleh Nabi Ezra. Yang ketiga dimulakan oleh Nabi Nehemia. Ini adalah nabi-nabi dalam agama Yahudi, nabi-nabi dalam agama Bani Israel. Jadi bila mereka kembali semula 538 hingga 70 Masihi itu, inilah disebut zaman kebangkitan dan pembinaan kembali Bait Suci yang kedua. Sebab rumah ibadat mereka yang asal tu hancur pada Bukhtansar serang dulu, ni mari mereka nak bangunkan kembali. Jadi sepanjang sejarah panjang, bila mereka nak bangun kembali, Fir'aun, zaman Fir'aun Nekho pernah serang mereka, hancur pula, bangun lagi. Mari pula zaman Yunani, zaman Maharaja Nero, serang pula, hancur, bangun balik. Mari Rom hak terakhir, inilah zaman kelahiran Nabi Allah Isa alaihi salam. Lepas jatuh hak ni, mereka tak bangkit lagi. Jadi bila mereka bangkit selepas kejatuhan Turki Utsmaniyah 1924, mereka merancang satu gerakan Zionis yang cukup global dan tersusun, yang akhirnya tanah
Apa yang mereka kata diidam-idamkan itu telah menjadi milik mereka kembali. Walaupun asalnya tertubuh asal tanah haram Israel 1948 itu. Baik, itu sejarah secara ringkas. Jadi bila saya sebut benda ni secara awal, senang untuk nampak bagaimana mereka meraihkan hari-hari perayaan dan kebesaran dalam agama mereka. Sebagai contoh, orang-orang Yahudi, mereka membahagikan perayaan mereka menjadi dua bahagian. Satu, perayaan-perayaan yang ada penisbahan atas keagamaan. Maksudnya mereka merayakan sesuatu hari tertentu atas nisbah agama, atas nisbah ritual, atas nisbah peribadatan dan ubudiah mereka kepada Allah. Satu lagi ialah penisbahan atas nasional, bersifat umum semata-mata. Jadi hak agama ada 5 hari, hak umum semata-mata ada 3 hari. Jadi secara base mereka merayakan hampir 8 perayaan setiap tahun. Walaupun di sana ada perayaan-perayaan yang bersifat kecil, yang mungkin disambut oleh satu-satu kelompok tapi tidak disambut oleh kelompok yang lain. Jadi hak nisbah atas agama tadi, yang pertama, yang paling terkenal disebut Hari Raya Paskah. Hari Raya Paskah hari ini tidak dominan pada agama Yahudi, tapi Hari Raya Paskah hari ini dominan atas agama Nasrani. Kenapa jadi demikian? Baik. Sebenarnya Hari Paskah ni jatuh 15 hari bulan pada bulan Nisan. Bulan Nisan kita sebut bulan yang pertama dalam kalender Yahudi. Setiap tahun 15 hari bulan Nisan. Nisan ni mengingatkan kita kepada jenama kereta kan. Dulu ada Datsun, ada Nissan. Datsun tu tak ada dah lah ni. Nissan tu ada lagi. Kalau Kelantan kita, dia jadi kena ada sabdu Nissan. Kalau Nissan tu Nissan karet ke? Kalau Nissan batu Nissan, tu lain tu, cuma kita nak sebut perkataan Nissan saat ni. Baik, kembali. Bila sebut 15 hari bulan, apa sebenarnya pentingnya Hari Raya Paskah? Sebenarnya Hari Raya Paskah ni nak memperingati tentang kisah Nabi Allah Musa alaihi salam. Pada hari raya Paskah yang mereka sambut, hari raya Paskah yang mereka rayakan, hari tersebutlah Allah membebaskan Nabi Allah Musa, Allah membebaskan Nabi Allah Harun dan Bani Israel yang mengikuti kedua-dua Nabi tersebut dan menyelamatkan mereka sewaktu mereka menyeberangi Laut Merah. Dan hari itu juga berakhirnya riwayat dan kehidupan seorang manusia yang angkuh, seorang manusia yang sombong, sehingga sepanjang hidupnya dia pernah mengaku bahawa dirinya itu Tuhan. Hari itu berakhir dan tamatnya riwayat Fir'aun yang dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Jadi kita kata apa? Dengan peristiwa terselamatnya Nabi Allah Musa dan Bani Israel, pada hari tersebut Nabi Allah Musa berpuasa. Berpuasa ini kerana rangka kesyukuran kepada Allah telah menyelamatkan dia, abang dia Nabi Allah Harun dan umat-umatnya Bani Israel daripada Fir'aun. Jadi berkebetulan bahawa tarikh hari terselamatnya Nabi Allah Musa tu jatuh pada 10 Muharram. Jadi sebab itulah bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah dan bila Nabi berada di Madinah, Nabi melihat orang-orang Yahudi di Madinah. Di Madinah ada 3 Yahudi yang besar. Ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Bani Qainuqa. Di sana orang-orang Yahudi ni berpuasa pada tanggal 10 Muharram. Jadi Rasulullah bertanya, kes pertanyaan Rasulullah ni diriwayatkan oleh sahabat besar sepupu beliau Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Bila mana Rasulullah melihat orang-orang Yahudi tatkala Nabi berhijrah ke bumi Madinah, apakah sebab mereka berpuasa pada hari tersebut? Lalu mereka mengatakan pada hari itu Allah telah menyelamatkan Nabi Allah Musa dan Bani Israel daripada kejaran Fir'aun.
Jadi Nabi berkata, sesungguhnya Musa lebih berhak atas kami daripada kamu. Jadi Nabi Muhammad suruh sahabat-sahabat beliau pun berpuasa pada tanggal 10 Muharram. Jadi selepas beberapa tahun, umat Islam berpuasa bersekali dengan orang Yahudi. Dah 10 Muharram orang Yahudi pun berpuasa, Nabi pun berpuasa. Nabi mencadangkan satu kelainan. Maksudnya pada tahun berikutnya, untuk membezakan antara orang Islam dengan orang Yahudi berpuasa, Nabi menyarankan kepada sahabat, bila mari Muharram tahun depan, kita berpuasa satu hari awal, iaitu 9 Muharram. Tapi sayangnya Nabi tak berkesempatan untuk puasa pada Muharram akan datang kerana diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini disebut dalam Bukhari, cari hadis nombor 2004, dalam hadis Muslim cari hadis nombor 1130, ada diceritakan tentang kisah ini. Baik, ini tentang Yahudi. Bagaimana pula dengan orang-orang Kristian? Orang Kristian juga menyambut hari Paskah. Bahkan hari Paskah ni mereka ada pertandingan menghias dan kemudian mencari telur-telur Paskah. Mereka buat satu bentuk telur, mereka menyembunyikan telur-telur tersebut dan mereka cari, macam cari harta karun lah konon-kononnya. Dan disebut telur Paskah. Kenapa kebetulan orang Yahudi sambut juga hari Paskah pada zaman Nabi Allah Isa alaihi salam? Kerana kebetulan pada itu, ni satu version menganggap hari disalibnya Yesus dan hari kematian Yesus itu jatuh pada hari Paskah. Orang Yahudi sambut dah Paskah hari tersebut, tapi kebetulan waktu hayat dan keberadaan Nabi Allah Isa alaihi salam, di sini bila kita sebut Yesus, sebenarnya bukan Nabi Allah Isa, tetapi Judas Iskariot, Judas pengkhianat yang telah ditukar rupakan oleh Allah, telah disalib dan kemudian menemui kematian, jatuh hari Paskah. Sebab itulah orang-orang Kristian juga menyambut hari Paskah. Tetapi bukan sebab Nabi Allah Isa tapi sebab disalib dan matinya Yesus di sisi pemahaman agama mereka. Tetapi apa yang saya nak sebut, pandangan ini sebenarnya silap. Pandangan ini sebenarnya salah. Orang-orang Kristian bukan menyambut Paskah sebab disalib dan matinya Judas Iskariot atau mereka sebut sebagai Yesus. Tapi sebenarnya hari Paskah yang betul ialah 2 hari kemudian. Sebab dalam versi Kristian, bila yang disalib, yang dikenali sebagai Yesus tu mati, hari pertama mati, hari kedua mati, hari ketiga mati, kemudian dia bangkit kembali pada hari yang ketiga. Seolah-olah gambaran dalam version agama Kristian, Judas Iskariot ataupun Yesus ni berjaya melawan takdir, mengalahkan maut dia untuk dia hidup kembali. Jadi dia hidup kembali itu, dia bertemu dengan sahabat-sahabat dia buat kali yang terakhir. Sahabat merujuk kepada Hawariyun Nabi Allah Isa alaihi salam. Kemudian dia diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat, kita hari ini beza kita sikit saja dengan agama Kristian. Agama Islam, Nabi Isa tu tidak disalib, tak mati. Jadi Nabi Isa tu Allah terus angkat. Waktu Yahudi merancanakan untuk menangkap dan menyalib dia, Allah angkat terus. Kita yakin Nabi Isa diangkat oleh Allah dan akan diturunkan kembali sesuai dengan kehendak Allah. Waktu dia wallahu alam. Tapi sedikit berbeza dengan orang Yahudi, sebenarnya Allah tukar rupa Judas tu. Tapi bagi orang-orang Kristian, mereka kata tu dah Nabi Isa. Jadi yang kena salib tu Nabi Isa, yang mati tu Nabi Isa, yang hidup kembali pun Nabi Isa. Kemudian diangkat, sama-sama diangkat, cuma hak ni ada cerita sikit. Diangkat selepas mati 3 hari dan juga akan diturunkan. Jadi tunggu. Orang Islam pun tunggu Nabi Allah Isa nak turun kemudian hari. Kristian pun tunggu. Jadi orang Yahudi dia tak tunggu, sebab bagi dia Nabi Isa dah mati di tiang salib tu. Nabi Isa lama dah mati di tiang salib tu, Isa dah mati. Tak ada dah Isa akan datang buat kali yang kedua. Tapi sebenarnya dia duk tunggu siapa dia?
The last Messiah dia. Siapa dia? Hak mata sebiji tu lah. Hak mata sebiji anak keluar tu lah bagi dia penyelamat bangsa Yahudi, iaitu Sang Dajjal. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad ya, tentang banyak hal, yang mana diantaranya itu tentang apa ya, tentang Nabi Isa yang meninggal sehingga disalib, dan ternyata itu bukan Nabi Isa ya, dan banyak hal lagi yang sudah disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad. Dan yang pasti dengan cerita ataupun ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz itu bisa menambah pengetahuan kita, bisa menambah ilmu kita, bisa menambah pengalaman kita. Dan yang pasti kalau kita tidak mengaji seperti ini, insya Allah kita tidak akan pernah tahu ya teman-teman. Kita tidak akan pernah mendengar cerita-cerita masa dahulu, ada apa dahulu itu, ada perbedaan apa, ada pertengkaran apa dan sebagainya. Kalau kita tidak mendengarkan ceramah-ceramah ataupun cerita-cerita dari orang-orang yang alim, dari para ustadz, para kiai, para ulama, insya Allah kita itu akan menjadi orang yang tidak tahu apa-apa. Makanya program ngaji bareng ini semoga memberikan manfaat yang besar kepada teman-teman semua. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, saya kira pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Sampai jumpa di program ngaji bareng berikutnya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.